Assalamualaikum salam sejahtera saudara pemakbar hari ini harapan saya semoga guru-guru para pelajar dan saudara penonton sihat sejahtera dan ceria selalu hendaknya kita bersiaran lagi secara langsung dalam rancangan bicara wara laman minda dari studio 2 Bahagian kementerian pendidikan Kementerian Pelajar Malaysia hari ini. Baiklah isu kita hari ini ialah berkaitan dengan muzik di mana kesenian merupakan satu daripada elemen penting dalam kehidupan dan tabadun manusia. Kalau kita merujuk kepada uh, seorang tokoh atau uh, pakar ilmuwan Islam iaitu Dr. Yusof Al-Qadawi pernah menyatakan bahawa uh, muzik mempunyai hubungan kait dengan kehidupan dan tamadun manusia. Muzik dikaitkan dengan naluri, perasaan dan juga bagaimana muzik digunakan dari aspek ilmu pengetahuan dan juga pendidikan dan muzik juga uh, dapat uh, digunakan sebagai satu elemen untuk membangunkan manusia dan aspek negara kita itu dalam usaha kita untuk melahirkan rakyat yang produktif dan inovatif. Itulah sebahagiannya tentang berkaitan dengan isu muzik yang akan kita bincangkan pada hari ini. Tetapi sebelum itu mari sama-sama kita saksikan satu klip video berkaitan dengan tajuk kita hari ini. Kita saksikan. pesanlah ratu nenek rajin rajinlah belajar burunglah kene kene hingga tepi perigi pesanlah ratu nenek rajin rajinlah bangun pagi itulah yang kita saksikan tadi satu bingkisan yang telah dibawakan oleh penerbit alam minda hari ini Robit dan Salim Itu di mana kita dapat saksikan tadi bagaimana lagu dodoi anak dan juga uh, so, salah seorang daripada penggiat lagu-lagu uh, rakyat Arifin Said telah menyanyikan lagu kenek lagu burung la kenek-kenek lagu-lagu ini sebenarnya mem memberikan uh, kenangan kepada kita kerana apa kita sudah didodoikan dengan lagu-lagu ini sejak kita kecil lagi di peringkat awal lagi kita telah pun didendangkan dengan lagu-lagu ini. Dan lama minda hari ini ingin mengajak saudara khususnya saudara penonton untuk sama-sama kita membicarakan tentang satu aspek iaitu muzik sebagai terapi minda. Dan untuk membicarakan tajuk ini, dua orang panel pakar telah pun diundang ke studio pada hari ini. Kita berkenalan dengan panel pakar kita yang, yang pertama, beliau merupakan seorang yang aktivis dalam bidang kesenian muzik terutamanya dan sangat aktif iaitu yang berusaha Encik Johami Abdullah atau lebih kita kenali sebagai saudara Jo Celia. Beliau merupakan presiden dari Persatuan Pendidikan Muzik Malaysia atau singkatannya MAMI. Terima kasih Encik Johami sebab sudi datang bersama kita hari ini. Terima kasih banyak-banyak kerana dijemput datang. Ya, Alhamdulillah. Baiklah kita akan bersama lagi dengan Cik Jomi dan seorang lagi pandai pakar kita hari ini ialah beliau merupakan seorang kaunselor dan berpengalaman terutamanya dalam pengajaran dan pembelajaran muzik di sekolah iaitu yang berusia Encik Muhammad Yazid bin Abdul Wahab. Terima kasih Cik Yazid bersama dengan kita. Ya, terima kasih kembali ya, Saudara Mansur. Ya, terima kasih Cik Muhammad Yazid merupakan kaunselor dari Sekolah Menengah Kebangsaan Bukit Mercu Kuala Kangsa, Perak Darul Rizwan. Baik, selamat datang khususnya kepada kedua panel pakar dan juga sudah penonton hari ini. Bersama-sama dengan kita akan membicarakan tajuk kita hari ini, Music sebagai terapi minda. Tetapi sebelum itu, apa kata kita nak tahu dulu tentang apa sebenarnya yang dimaksudkan Antara definisi muzik itu. Kita minta uh, Encik Johamid dulu memulakan perbincangan kita. Apa definisi muzik yang kita faham? Terima kasih Tuan Mursi. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Waalaikumsalam. Bagi jawapan yang pendek, definisi music boleh dimaksudkan sebagai bunyi yang tersusun. Hmm, organized sound. Saya. Ada juga yang kata music itu is uh, the art of sound. Hmm. dia seni saya. Seni bunyi. Dan itu juga adalah definisi oleh uh, tamadun Islam baru-baru ini. Saya. Di mana mereka telah gunakan istilah handasa al saud, mm -hmm. which also means the art of sound, seni bunyi. Saya. Tetapi dalam dunia akademik uh, khasnya, kita perlu satu definisi yang lebih menyeluruh dan biasanya definisi yang akan saya beri nanti diterima iaitu hmm. muzik adalah bukan saja satu seni tetapi tapi juga cuba uh, juga satu sains hmm. di mana bunyi-bunyi digabungkan saya. secara logikal dan secara sedap didengar hmm. yang juga mencerminkan budaya bangsa atau etnik itu sendiri. Dan juga terikat pada sesuatu zaman yang tertentu. Saya. Alhamdulillah. Terima kasih, uh, Saudara Joe. Ya. Baik, kalau kita lihat sekarang ini, daripada apa yang telah dijelaskan oleh uh, Saudara Johami tadi, berkaitan dengan muzik merupakan satu gabungan elemen-elemen uh, sains dan seni. Dan juga sangat berpengaruh ya, dalam kehidupan kita. Sekarang kita nak menjurus kepada tajuk kita hari ini, iaitu muzik sebagai terapi minda. Saya nak minta pandangan daripada uh, Cik Yazid eh seorang kaunselor yang berpengalaman. Mungkin apa pandangan Cik Yazid tentang tajuk kita hari ini? Uh, terima kasih uh, saudara Mansur. Saya. Assalamualaikum warahmatullahi uh, wabarakatuh dan salam sejahtera. Guru-guru, para penonton, uh, para pelajar, apa yang dapat uh, saya katakan di sini secara umumnya, uh, terapi itu adalah satu usaha ke arah uh, memulihkan kesihatan orang yang sedang sakit sebenarnya. <laughs> okay. Jadi namun dalam konteks yang lebih luas ianya mm. bukan uh, sekadar uh, pengubatan atau perawatan tetapi oh. apa yang dapat memberikan kesenangan dan juga ketenangan kepada uh, fizikal maupun mental saudara Mansur ya. Mm -hmm. Jadi kerana itu uh, kita, kalau kita lihat uh, dalam uh, terapi itu sendiri terdapat uh, pelbagai cabang terapi sebenarnya. Ah. Ada terapi informasi, terapi, uh, terapi spiritual contohnya hmm. Hmm. Uh, dan juga uh, salah satu daripada cabang uh, terapi yang mungkin juga ada kaitan dengan tajuk perbincangan kita uh, pada kali ini iaitu uh, terapi music Saya. itu sendiri. Uhum. Orang yang berjaya ini uhum. dengan orang yang biasa-biasa saja, eh, saudara penonton <laughs> okay. uh, dapat uh, saya katakan uh, adalah terletak kepada cara mereka berfikir, uhum. iaitu cara mereka menggunakan minda. Jadi di sini ada, uh, terbuktilah uh, betapa minda ini adalah uh, sesuatu yang uh, sangat penting, yeah, perlu. Uh, disuburkan, dirangsangkan dan uh, muzik itu sendiri adalah sebagai salah satu daripada instrumen hmm. yang cukup terapeutik untuk uh, menyuburkan dan juga merangsang minda ini. Sayang. Jadi kerana itulah muzik ini adalah kita ketengahkan hmm. ataupun kita bawa sebagai satu daripada instrumen uh, untuk penyumburan dan uh, merangsang uh, minda kita dan idea ini bukan baru saudara Mansur ya hmm. kerana tulisan-tulisan uh, berkaitan dengan uh, perkara ini sejak uh, zaman Aristotle dan Plato lagi eh, telah oh, yeah. uh, terdapat kaya, apa penulisan berkaitan dengan music sebagai terapi minda ini yeah. begitu juga saudara Mansur yeah. selepas uh, perang dunia yang pertama dulu dan juga selepas uh, perang uh, Dunia yang kedua contohnya, Saya. terdapat sekumpulan ahli-ahli muzik yang memainkan muzik ini di hospital-hospital sebagai satu cara perawatan kepada mangsa-mangsa yang mengalami trauma perang ini contohnya. Saya. Maka itulah dapat kita harap ini sebagai satu langkah yang mungkin melalui perbincangan kita ini kita menjadikan eh, muzik ini juga sebagai salah satu daripada elemen dalam bidang pendidikan hmm. ini untuk rangsang dan menyuburkan minda anak-anak kita di sekolah. Terima kasih. Terima kasih uh, Cik Aziz kerana telah merangsang kita dengan uh, sedikit latar belakang sejarah dan pengetahuan bagaimana muzik digunakan. Dan saya tertarik juga boleh dikatakan tadi muzik sebagai salah satu unsur terapeutik yang merangsang minda kita. Baik saya suka juga nak minta uh, pandangan daripada Cik Johamid sendiri tentang saya Mungkin ramai kalangan penonton hari ini yang yang suka nak membezakan di antara terapi muzik, satu, satu lagi ialah muzik sebagai terapi. Mungkin ada beza atau tidak adanya. Um, Soalan ini uh, berkait juga dengan soalan yang awal tadi. Mm -hmm. Sebenarnya yang kita sebut terapi, mm. bagi sayalah, saya lah, pahaman saya, mm -hmm. terapi bawa maksud iaitu memperbaiki yang sesuatu yang tak baik. Aha. Boleh jadi lemah atau hmm. sakit. Hmm. Jadi kita ada psikoterapi, so. fisioterapi, kimioterapi dan sebagainya. Tetapi terapi muzik walaupun telah digunakan dari zaman dulu-dulu lagi, yeah. baru saja dia telah di diketengahkan, it's an emerging new field yeah. di mana music therapy diketengahkan dan orang sebut-sebut. Tetapi kanak-kanak yang menangis macam kita tengok video klip tadi. Saya. Mak dia mendondohkan dia. Mm -hmm. That is therapy. Betul. Budak mm. tu something tak betul. <laughs> dia lapar ke, dia yeah. sakit ke. Bila mm -hmm. dia mak dia nyanyikan dia, dan dia tenang, dia yeah. tidur. Jadi, music therapy ni secara official uh, branch of study is a new field lah walaupun ada macam-macam group terapi, interpersonal psychotherapy, light terapi, semua itu bawa uh, dengan tujuan untuk memperbaiki sesuatu yang not happening lah, betul mm -hmm. orang kan? Ha, ya. Itu saja jawapan saya. Terima kasih, terima kasih. Dan kalau kita nak lihat sekarang ni tentang aspek apa tadi pengertian terapi minda. Ya, mungkin Cik Aziz juga boleh berkongsi dengan kita hari ini tentang uh, bagaimana Muzik itu diperlukan dalam usaha untuk membentuk minda yang sihat dan positif. Mungkin Cik Aziz boleh, boleh jelaskan lagi. Silakan. Ya, terima kasih sekali lagi, ya, Mansur. Kita sedia maklum bahawa kita dikurniakan dengan panca indera. Uh -huh. Jadi salah satu daripada sumbangan uh, muzik ini ke arah uh, menyuburkan minda ini uh -huh. ataupun terapi minda ini, kita dapat lihat bahawa Uh, Muzik itu apabila dialunkan contohnya mm. uh, Dapat uh, ditangkap oleh uh, organ pendengaran kita Contohnya telinga yeah? Ah, yeah. Dan uh, melalui saraf <laughs> itu Ia okay. akan dibawa ke mm. sistem saraf pusat Betul. Uh, Dan di situ dia akan menggetarkan gelombang di otak Contohnya <laughs> yeah? Yeah. Uh, Jadi uh, di sini uh, dapat kita lihat uh, Hasil daripada perubahan uh, gelombang mm. di otak itu Hasilnya uh, tindak balas yang kita tunjukkan seperti kita ah. uh, mengetukkan kaki contoh <laughs> ataupun uh, kita uh, memberi reaksi ya, memberikan reaksi kepada ah. uh, music yang, yang dimainkan secara spontan uh, jadi ini yang uh, dapat kita katakan bahawa music itu tadi adalah sebagai satu daripada instrumen yang cukup penting sebenarnya di dalam memberikan uh, respon kepada minda kita ya apa yang menyedihkan sekarang ini hmm. muzik itu hanya dilihat sebagai satu daripada unsur hiburan semata-mata ya hmm. kita kita tidak melihat muzik itu dapat menyuburkan minda dan hasilnya kalau kita lihat anak-anak kita atau para remaja kita sekarang ini hanya membuat satu tanggapan mudah terhadap muzik hanya sekadar untuk hiburan. Hmm. Karena itulah kita lihat para remaja kita sekarang ini menerima saja apa saja yang yang dibawa kepada mereka ya sebab ada muzik itu memberikan kesan yang positif ke ataupun negatif yang kita saya. takut adalah kesan yang negatif. Jadi uh, sehubungan dengan itu saudara Mansur ya, uh -huh. kita uh, dapat katakan sejauh mana muzik ini sebenarnya dapat uh, memberikan kesuburan minda ataupun merangsang minda ini dan dalam konteks uh, pendidikan uh, kita, kita uh, kena lihat juga apakah dasar yang kita pegang sebenarnya. Saya. Uh -huh. Jadi saya yakin bahawa dasar yang dipegang oleh kementerian uh, yang yang dibuat oleh kementerian pelajaran Malaysia uh -huh. uh, contohnya adalah amat menyokong ke arah uh, meningkatkan ataupun menggunakan muzik ini sebagai satu daripada elemen penting di dalam uh, pendidikan kita yeah. kalau dapat uh, kita lihat sekarang ini uh, telah banyak khusus-khusus uh, uh, pendidikan uh, uh -huh. muzik contohnya yang Saya... melahirkan guru-guru muzik terdapat di IPTA IPTA kita hmm. kemudian yang keduanya sejauh mana berkesannya ataupun sejauh mana muzik ini dapat kita anggap sebagai elemen penting di dalam penyuburan minda terapi minda kita ini adalah bergantung kepada usaha-usaha yang kita lakukan sendiri hmm. sama ada kita di, di, di peringkat akar umbi contohnya di, di, di sekolah contohnya Saya. sejauh mana kita menggunakan muzik ini sebagai satu daripada instrumen. Adakah guru-guru muzik di sekolah hanya sekadar mengajar muzik? Sepatutnya pada pandangan saya sendirilah guru muzik juga adalah seperti seorang kaunselor menggunakan muzik saya. itu untuk menyuburkan ataupun memantapkan disiplin pelajar di sekolah contohnya saya saya teringat hmm. di satu sekolah lah di di Perak salah hmm. satu daripada sekolah kluster di ya. sana iaitu di SK Sultan Idris II di hmm. Kuala Kansar di mana Uh, mereka mm -hmm. menubuhkan satu orkestra angklung contohnya mm -hmm. Untuk membina satu kelompok uh, pelajar uh, Sesuai dengan yeah. uh, sekolah kluster itu sendiri Alhamdulillah. Uh, mm -hmm. Sebagai satu daripada uh, wadah Ataupun satu daripada cara untuk pelajar-pelajar uh, ini Mempunyai satu Saya. keyakinan diri Uh, satu keteram, bentuk keterampilan uh, hmm. di kalangan pelajar itu alhamdulillah baik apa yang telah dijelaskan oleh Encik Yazid sebagai seorang kaunselor di mana beliau berkongsi pengalaman dengan kita ya kalau kita lihat sekarang ni satu yang dinyatakan ialah uh, muzik ini natijahnya kerana ia boleh merangsang gelombang otak ataupun sel otak kita ya cik jo dan juga satu yang saya suka nak berkongsikan kepada penonton <tuh> juga hari ini bahawa uh, kita meletakkan muzik itu sebagai satu alat ataupun instrumen sebenarnya ya yeah? dan saya nak minta pandangan Cik Cik Joe pula dari segi aspek uh, adakah semua muzik sesuai untuk kita ada uh, lakukan terapi minda ni Cik Joe um sebelum saya jawab soalan ni saya pergi sambung pada okay, apa Cik saudara kita kan. tadi ya? sebenarnya satu masalah yang saya perhati dalam uh, soal pendidikan muzik saya dan muzik di negara kita banyak tergantung pada pendapat oh, orang saya boleh jadi pendapat ibu bapa uh -huh. pendapat kanak-kanak pendapat pentadbir mana-mana pentad, uh, pihak yang juga terlibat dengan pentadbiran music uh -huh. it's all in my opinion i think saya walhal kita jauh ke belakang untuk buat dari segi kita bagi jawapan melalui penyelidikan. Hmm. Jadi sehingga sekarang tidak saya tahu tahulah. Misal kata apakah keberkesanan muzik hmm KBSR saya. selama 25 tahun. Ya. 1983 ya, 83 sampai Betul. sekarang dah 25 tahun. Ya. Tapi apakah dia punya kesan? Mm hmm. Jadi, banyak kita dengar, it's not happening. Saya. Tak ada berkesan. Budak-budak kita tak boleh nyanyi ne Negaraku dengan betul. Budak-budak hmm. kita tak boleh nyanyi national anthem, state anthem, lagu yeah, yeah. kebasaran negeri. Jadi, something is wrong. Tapi, saya cakap, I think, you think, he thinks. Tetapi, bagi saya, penyelidikan amat penting dalam Serih. hal ni. Alhamdulillah. Nah, balik pada soalan <laughs> tadi, minta maaf lah saya Tak apa, tak apa. Dalam pandangan Cik Jo ya. Jadi, ya. Apakah jenis muzik yang sesuai hmm. bagi terapi? Minda. Minda. Bagi saya semua jenis muzik. Oh. Rock music, lagu dodoi, hmm. lagu classical, lagu traditional, joget, zapin, keroncong, ya. semua. Sebab Music sebenarnya mententeramkan jiwa. It has this special soothing effect, saya, yeah, yang mententeramkan jiwa. Jadi, music tak semestinya apa dikatakan secara bentuk slow, ha, itu yang hmm. boleh kasih kita tidur. Tetapi ada juga orang yang tak suka music macam tu. Aha. Dia suka music yang, yang rancak yang dia suka. <laughs> Jadi, itu jadi terapi bagi dia. Saya. Macam saya kerja balik rumah dah 8.30 mm -hmm. malam, kan. Saya main radio ke, saya buka uh, Walkman saya ke apa, kita <laughs> dengar apa. Jadi, kita, apa tu, recharge kita punya bateri. Haa. Ah. Itu pun katakan terapi juga. Saya, betul. Mm hmm. Jadi, apa jenis muzik pun yang sesuatu individu suka. Alhamdulillah. Itu yang jadi terapi bagi saya. Ya. Yeah. Terima kasih. Dan kalau kita lihat sekali ni bahawa kanak-kanak dan remaja merupakan golongan yang yang sangat peka ataupun paling dekat dengan elemen-elemen muzik. Mereka ini ialah yang yang kita kata memang amat berminat mudah terpengaruh dengan apa juga elemen muzik yang masuk ke Malaysia. Tetapi kita lihat bagaimana muzik ini digunakan atau diaplikasikan dalam aspek pengajaran dan pembelajaran. Kita saksikan klip video ini. betul seronoknya anak-anak kita belajar di dalam kelas di mana guru-gurunya menggunakan elemen music. Saya suka nak minta pandangan daripada Encik Yazid sebagai seorang kaunselor, seorang guru yang berpengalaman sejauh mana sebenarnya berkesannya penggunaan music dalam PnP atau pengajaran dan pembelajaran di sekolah. Silakan Encik Yazid. Terima kasih. Kalau kita dapat lihat di dalam klip video itu tadi, hmm. yang pertama sekali music ini dapat mengembirakan pelajar-pelajar, murid-murid yang uh, terlibat dalam proses pengajaran dan pembelajaran hmm. tersebut. Kita lihat bahawa uh, para pelajar tadi uh, dengan begitu cergas, eh, hmm. dengan begitu aktif uh, mengambil bahagian uh, secara teratur uh, di dalam uh, uh, kelompok yang dibina di dalam bilik darjah tersebut. Saya. Jadi ini di antara satu yang cukup positif hmm. uh, yang dapat kita terapkan uh, kepada Anak-anak pelajar kita di sekolah Selain daripada itu Keberkesanannya Penggunaan muzik ini Dapat kita lihat Dalam konteks pendidikan ini Muzik bukan sekadar Kita mendengar lagu-lagu sahaja Kita hmm. juga akan terdedah dengan proses Mungkin pelajar-pelajar itu sendiri Memainkan muzik tersebut Contohnya hmm. Memainkan alat-alat muzik Seperti angklung Uh, Rebananya, ya? ada kompangnya. Di situ juga uh, sebenarnya dapat melatih uh, ataupun uh, menerapkan satu bentuk disiplin kepada pelajar itu sendiri. Saya. Ya. Terima kasih Cik Aziz dengan pandangan itu, Bermakna ini merupakan satu usaha yang positif dan memang sudah ada dalam kurikulum uh, atau sekatan pelajaran. Baiklah, kepada rasa penonton yang sedang menyaksikan dalam Aminda, Rancangan Bicara Wara yang disiarkan secara langsung hari ini. Jadi saudara bolehlah menghubungi kami di talian yang telah pun dibuka sekarang iaitu 03 2092 3757. Saudara boleh berinteraksi bersama kami. Tajuknya hari ini ialah Music sebagai terapi minda. Kita akan lihat dari aspek dalam konteks pendidikan dan juga dalam konteks kehidupan seharian kita. Music sebagai terapi minda. Telefon kami sekarang kalau boleh gunakan talian tetap di rumah supaya komunikasi kita lebih jelas dan terang. Kita bersama dua orang panel pakar hari ini yang akan menjawab soalan-soalan saudara iaitu Yang Bursa Encik Johami Abdullah merupakan Presiden Persatuan Pendidikan Musik Malaysia. Juga kita bersama dengan seorang kaunselor iaitu Encik Muhammad Yazid Abdul Wahab dari Sekolah Menengah Kebangsaan Bukit Mercu, Kuala Kangsa. Musik sebagai terapi minda. Baiklah, sementara kita menantikan panggilan saya ingin kita berinteraksi lagi dengan Cik Juani kalau kita lihat sejauh mana sebenarnya muzik ini dapat berfungsi sebagai alat terapi minda. Seperti saya kata tadi ha. Cik Manso. Saya. Muzik memang sedang buat kerja itu sama ada kita sedar atau tidak sedar. <laughs> Music therapy is going on all the time. Hmm. Bila saya masak, kita dengar radio, radio that means kita tenangkan jiwa sementara buat kerja susah nak masak ke yeah. bawa kereta ke jadi ini adalah satu perkara yang happening mm -hmm. cuma kita identify saja jadi lebih baik of course seperti yang saudara Yazid cakap tadi mm -hmm. So, uh, terapi yang lebih berkesan ialah di mana kita sendiri menyanyi, ah. kita sendiri bermain muzik. Mereka itu terlibat secara langsung? Ya, bukan secara mendengar, secara ah. itu. It is the lowest level. Saya. Tetapi yang level yang lagi baik ialah di mana kita main muzik, menyanyi hmm. dan sebagainya dan lirik itu adalah lirik yang kadang kala boleh merosakkan lagu. Music itu okay. neutral, ya. Okay. Music yang neutral. Baik, uh, panel pakar dan kita ambil dulu satu panggilan telefon yang sudah pun uh, lama di ujung talian. Hello Lama Minda. siapa di ujung talian? Hello. Hello. Ah, ya, Assalamualaikum. Selamat dari, pagi. Ismail dari Kuala Lumpur. Encik Ismail dari Kuala Lumpur. Okey, Encik Ismail, silakan. Apakah soalannya? Okey, uh, saya nak tanya. Kita tahu bahawa muzik ini kebanyakan dicipta oleh manusia, ya? Saya. Okey. Saya nak tanya pada panel uh -huh. apa pandangan uh, panel tentang berkaitan muzik yang dihasilkan oleh alam semula jadi uh -huh. contohnya bila kita mengunjungi rimba sungai pantai dan sebagainya saya adakah kedua dua uh, mu muzik ini yang dicipta oleh manusia dan uh, alam semula jadi mempunyai kaedah yang tersendiri dalam fungsinya sebagai terapi minda itu saja cik ismail ya yeah, ya yeah. ha ini kita nak bagi tepukan ya okey <laughs> okay. di mana uh, cik ismail telah menyatakan tadi bahawa uh, muzik Uh, alam sekitar. Bagaimana ataupun unsur-unsur alam sekitar juga boleh membantu. Mungkin aku... Cik Cik ada ada saya saya respon kepada terima kasih Cik Ismail. Apa uh, apa soalan itu tadi? Terima kasih ha. kepada Cik Ismail daripada Kuala Lumpur eh. saya. Jadi memang uh, di dalam uh, di awal uh, perbincangan kita tadi saya telah pun uh, menyentuh tentang cabang-cabang terapi itu sendiri ya. Eh. Mm -hmm. Salah satunya terapi alam ya. Eh. Ha. Terapi alam ini kalau kita lihat buku-buku yang berkaitan dengan terapi muzik contohnya terdapat ataupun terapi secara umum memang terdapat cabang terapi yang dikenali sebagai terapi alam di mana menggunakan unsur-unsur yang terdapat di persekitaran kita contohnya matahari itu sendiri. Saya, Saya pernah membacalah satu buku di mana cahaya matahari itu uh -huh. digunakan sebagai salah satu daripada uh, alat uh, terapi uh, untuk uh, mengurangkan kolesterol Encik saudara Mansur ya saya jadi memang kita dapat ketahuilah uh, bahawa ya. dalam uh, terapi ini sendiri terapi minda ini penggunaan muzik itu seperti yang di ditanya di tadi Memang juga adalah merupakan uh, unsur yang uh, cukup pentinglah. Memang uh, wujud di dalam bidang-bidang uh, ataupun cabang-cabang terapi ya. yang uh, kita perkatakan ya. tadi. Terima kasih, ya. uh, Cik Aziz dengan uh, respon itu Mungkin uh, Cik Jommy juga nak respon dengan soalan daripada Saudara ya, Ismail uh, tadi. Cik Ismail yang tanya pasal muzik dan alam semula jadi. Ya. Sebenarnya the whole universe is full of music itu disebut dalam al-Quran pun so, di mana yeah. segala pokok mm -hmm. alam gunung-gunung gunung ganang so, semua yeah. menyanyi so mungkin kita tak dapat dengar tu tapi mm. the sweet sounds of nature sama ada dari bunyi uh, apa ni bunyi dari bulu so, yeah. burung-burung berkicauan mm -hmm. perkara-perkara yang seperti ini memang digunakan dan banyak telah digunakan secara tidak uh, sengaja Maksud, uh -huh. di mana se se seorang guru dia digalakkan uh -huh. bawa budak-budak keluar uh -huh. under uh -huh. the trees Betul. belajar muzik tak music belajar matematik di bawah uh -huh. pokok jadi alam tu memberi satu uh, terapi yang secara semula jadi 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 ini adalah satu perkara yang kita kadang-kadang tak sedar tapi it's happening. It's happening tapi cuma terima kasih dekat Cik Ismail telah sentuh hal ni pasal music alam semula jadi memang ada Yeah. Cuma kita mungkin tak begitu sedar pasal kewujudan yeah. muzik itu. Yeah. Terima kasih ya kepada pemanggil tadi saudara Ismail Rosdi dari Kuala Lumpur yang berkongsi dengan kita. Mungkin saudara juga ingin bertanyakan soalan. Saya ulang sekali lagi taliannya 03 2092 3757. Talian terus ke studio Lama Minda ketika ini. Tajuk yang kita bincangkan ialah muzik sebagai satu terapi. Jadi telefon saya sekarang kita berkongsi soalan dan juga pandangan tentang tajuk ini. Baik, kita nak lihat sekarang ini satu aspek tentang uh, peranan muzik dalam kehidupan manusia hari ini. Ya, yeah? kita dapati bahawa kalau tadi kita bincang di aspek uh, muzik dan juga pendidikan. Tapi muzik dalam kehidupan manusia mungkin ini secara secara global agaknya. Mungkin Cik Aziz nak nak sentuh sedikit tentang aspek ini. Ya, yeah. Muzik ini sebenarnya uh, selain daripada definisi yang kita beri tadi, ialah Saya. secara umumnya kita ketahui bahawa ia adalah satu daripada uh, cabang uh, kesenian yang uh -huh. uh, dan juga unsur yang penting di dalam peradaban uh, manusia, uh, seperti yang uh, Sidang pengusi kata tadi Dr Yusuf Kardawi sendiri ya pernah uh, mengatakan bahawa muzik itu penting hmm. kerana ia ada kaitan dengan naluri dan uh, perasaan hmm. uh, manusia itu hmm. sendiri. Selain daripada itu uh, berkaitan dengan tulisan-tulisan uh, pula kita dapat lihat bahawa Ibnu Sina sendiri ada menulis uh, berkaitan uh, muzik ini di dalam kitabnya uh, Al-Shifa ya hmm. dan uh, perkembangan uh, Muzik ini dalam uh, daulah uh, Abbasiyah 752 hingga 1258 Masihi yeah. dahulu ya. Masa itu lahir uh, seorang ahli falsafah yang dikenali sebagai Al-Kindi yang berjaya mencipta karakter muzik mm. yang ada kaitannya dengan uh, kejiwaan dan juga uh, psikologi. So, Bahkan yeah. uh, saudara Mansur ya Al-Kindi mm. ini adalah di antara tokoh pertama yang mendirikan akademi muzik. Ah. Jadi kalau kita lihat balik, -balik pada peranan uh, muzik itu sendiri. Saya dapat katakan uh, yang pertamanya uh, muzik kita kaitkan dengan uh, ketenangan fizikal. Ah oh, okay. Muzik boleh memberi ketenangan kepada otot-otot yang tegang. Ha, ini kita akui di dalam uh, kajian ataupun terapi muzik itu sendiri. Okey, okay, cik Yazid. Kita berhenti sebentar kerana yeah, ada yeah. seorang pemanggil yang okay. lama menanti. Okey, hello Lama Minda. Siapa agaknya di hujung talian? Hello Lama Minda. Okey, terputus uh, panggilan jauh. Tak apa, kita minta saudara yang sedang menonton telah Minda, hubungi kami semula di taliannya 03-2092-3757 dan kita berinteraksi. Tajuk kita hari ini menarik, ya. Muzik sebagai terapi Minda. Okey, boleh bertanyakan soalan dan memberikan pandangan. Mungkin uh, Cik Aziz juga nak tambah sedikit lagi. Okey, uh, saya sambung. Eh? Jadi, uh, seperti yang saya kata tadi bahawa uh, muzik ini adalah sebagai satu daripada uh, unsur atau elemen yang boleh memberikan Uh, mengurangkan ketegangan otot-otot kita. Hmm. Itu kalau dalam uh, dalam aspek fizikalnya. Kemudian juga seperti mana yang kita sedia maklum, uh, kita berada dalam keadaan yang cukup stres contohnya mengalami hmm. uh, satu keadaan yang uh, begitu tegang ya di rumah ataupun di tempat kerja Saya. dalam kereta contoh, contohnya contoh <laughs> ya dengan kita mendengar muzik itu dapat memberikan satu ketenangan kepada fikiran kita ya. jadi uh, muzik ini juga uh, dapat uh, selain daripada itu dapat membawa kita berada di dalam zon tertentu saya. ataupun berada di dalam keadaan yang sepatutnya atau kita mahu berada dalam keadaan itu. Contohnya kita katakan di dalam uh, semasa kita bersenam contohnya hmm, hmm. di gymnasium contohnya Saya. di gym ya kita pergi gym uh, Dialunkan dengan uh, muzik, muzik yang mempunyai tempo yang rancak Saya. ya di mana uh, kita berada di situ kita begitu terangsang untuk uh, melakukan senaman-senaman contohnya. Ya. Kemudian uh, muzik juga dapat memberikan kita satu bentuk fokus yang cukup tinggi mm -hmm. dan juga fokus yang dapat kita katakan fokus yang positif. Saya. Contohnya kalau dalam bilik darjah tadi kita sentuh uh, berkaitan dengan uh, pengajaran dan pembelajaran di bilik darjah. Mm. Uh, kita kita perdengarkan mungkin di awal uh, sesi pengajaran itu guru-guru mendengarkan ataupun memberikan satu galakan ataupun motivasi kepada pelajar itu dengan lagu-lagu tertentu yang mungkin Saya... boleh menaikkan semangat pelajar-pelajar untuk belajar dan ini tidak mustahil. bahkan saya sebagai kaunselor kita biasa mengendalikan kursus-kursus motivasi memang contohnya. Memang di dia merupakan salah satu daripada elemen yang cukup <laughs> penting ya saudara Mansur so, ya, untuk kita menaikkan semangat dan hmm. juga untuk memberi merangsang peserta-peserta kursus motivasi contohnya. Saya okay. rasa Aziz dengan pandangan itu. Saya juga uh, suka nak melontarkan perkara ini apakah agaknya yang akan berlaku kepada kita sekiranya uh, kehidupan harian kita tidak ada muzik agak sepi kehidupan kita mungkin dan juga kalau kita tak menjurus lagi sekarang ni realitinya uh, panel pakar sekalian dan juga semua penonton kanak-kanak dan remaja merupakan golongan yang begitu peka tentang aspek muzik hari ini mereka hari ini mempunyai pelbagai gadget atau peralatan seperti MP3, MP4 dan sebagainya yang boleh di-download daripada komputer internet begitu pantas. Dan ini sebenarnya memberikan pengaruh dalam kehidupan mereka. Saya nak minta pandangan daripada Cik Johani. tentang pengaruh muzik ini dalam dalam kalangan kanak-kanak dan remaja bagaimana hari ini. Pengaruh muzik ni uh, khasnya di kalangan orang muda, Aha. remaja dan kanak-kanak <laughs> lebih pada Orang yang tua macam saya, okay, okay. sebab kita telah dikondisikan mm -hmm. oleh masyarakat, saya. jadi kita dah mula ada selera muzik mm -hmm. atau ini tak boleh, ini saya tak suka, <laughs> tapi kanak-kanak itu dia macam kertas putih, <laughs> they like anything yeah. that is good. Okey, itu nombor satu. Sebelum tu, adakah keadaan ini sebenarnya mewujudkan jurang di antara generasi muda dan generasi tua atau generasi lama? Ah, ha, itu soal lain. Di mana ha. di mana bila mereka sudah masuk uh, <laughs> golongan adolescents atau remaja, hmm. Mereka nak membezakan diri pada orang tua dia. Hmm. So they have our music, your music yeah. Jadi kalau bapa dia suka ni, dia suka yang lain itu it's a natural adolescent behavior lah kan okay. tapi balik pada cerita ni apakah dia punya pengaruh hmm. muzik dalam hidup kanak-kanak nombor satu dia menjauhkan dia dari buat mischief buat jahat buat nakal ah, okey pergi buat kerja yang tak bawa apa-apa uh, faedah, faedah. ya yeah. jadi music is a good hobby listening, singing, collecting, downloading saya. ke apa pun it's a wise use of leisure time. Masa lapang digunakan secara sihat. Ya? Jadi itu adalah satu hobi yang sihat. Separa uh -huh. orang dia tak boleh nyanyi tapi dia suka <laughs> dengar atau minat sesuatu jenis muzik ke lagu. Saya. Tapi dia dalam hal ni saya rasa dekat Malaysia we have a problem. Uh -huh. Kenapa? Sebab di sini kita lebih minat the peminat pada apa yang dinyanyikan oleh dia. Ah oh. rupa dia ke hmm. ini adalah satu masalah bagi saya sebab mereka tidak beri pendidikan untuk misal kata. Hmm. Uh, mengenali alat tu. Oh. Dia, dia tengok apa alat ditiup dia kata trompet. Itu tak betul. <laughs> Ada saxophone got flute got clarinet, hmm. oboe dan sebagainya. Jadi ini harus diajar secara betul di sekolah-sekolah. Hmm. itu cuma mengenali alat mengenali jenis muzik kroncong diky barat zapin hmm. apakah peralatan yang asas dalam misal kata kroncong hmm. double bass ukulele hawaian gitar apa Betul. jadi ini adalah lebih mendalam untuk ah. tapi inilah yang saya cakap boleh jadi hobi yang baik tetapi di Malaysia kita misal kata laporan tentang Uh, panel ni hari ni Kalau dilaporkan dalam Berita-berita surat-surat -berita, hmm. khabar Alhamdulillah lah <laughs> Sebab saya rasa Panel discussion ini hmm. Tak akan dikeluarkan di mana-mana Tapi apa yang selalunya media masih Yang dikeluarkan misalkan kata, uh, gosip, <laughs> Orang ni nak cerai ini nak rujuk balik hmm. Atau harga kereta yang mewah Yang dia beli berapa hmm. Itu yang jadi hiburan jadi ini adalah jauh terpesong dari apa yang kita harapkan. harapkan. Mm -hmm. Jadi ini di sini adalah satu um, pada pendapat saya um, peranan yang harus diambil berat oleh pihak media mm. juga tentang hal-hal berkait dengan beraneka jenis muzik. Okay. Terima kasih. Baik, terima kasih daripada pandangan Cik Joe. Saya juga suka nak berkongsi di sini sebab ramai kalangan penonton hari ini ialah ibu bapa terutamanya. Mungkin mereka nak menjuruskan anak-anak mereka belajar dalam bidang muzik. Kita nak berkongsi dengan kaunselor kita Encik Yazid sekali lagi. Mungkin bagaimana uh, boleh kita jadikan muzik ini sebagai satu cabang kerjaya dan ia ianya dipupuk sejak dari awal lagi. Bagaimana? Saya uh, melihat bahawa hmm. Music ini sama saja seperti bidang-bidang lain, bidang-bidang ah, eh, kerjaya yang okay. lain. Dan uh, saya kira bahawa bidang uh, music ini juga adalah merupakan uh, satu bidang yang cukup cerah lah, uh, ataupun uh, dapat kita katakan bahawa satu bidang yang hmm. sepatutnya eh, diterokai oleh ramai uh, daripada kalangan anak-anak uh, sekolah hmm. kita. Bukan hanya sekadar memahami muzik itu sebagai satu, hanya sebagai satu hiburan ataupun hanya ingin menjadi seorang penyanyi saja hmm. bila kita kaitkan dengan muzik kita lihat bahawa pelajar-pelajar ini hanya gambarannya adalah glamour ya jadi pada saya kita perlu juga memberikan galakan kepada anak-anak kita untuk menceburi dengan lebih mendalam dalam bidang ah uh, muzik ini untuk kita gunakan sebagai satu daripada alat untuk menyuburkan masyarakat itu sendiri mm -hmm. kalau kita lihat uh, saudara mansur ya dalam teras uh, strategik yang kedua ya. uh, pelan uh, induk, induk pembangunan hmm. kita pem, pembangunan hmm. pendidikan kita PIPP untuk membangunkan modal insan hmm. jadi uh, di sini sahaja uh, dapat uh, kita lihat bahawa betapa besarnya peranan-peranan uh, hmm. sesuatu hmm. yang uh, dapat membangunkan uh, generasi kita dapat uh, menyuburkan ataupun uh, membentuk satu generasi yang positif yang maju hmm. yang mempunyai daya pemikiran yang uh, cukup tinggi di masa yang akan datang dan saya nampak bahawa hmm. kaitannya cukup uh, banyak dengan uh, muzik ini. Saya... Kerana itu uh, saya hmm. begitu suka uh, dengan uh, perbincangan kita pada hmm. hari ini yang mungkin jarang-jarang yeah. diperkatakan. Itu sebab itu sebab panel kita hari ini Rubizan Salim telah yeah. meletakkan bahawa muzik ini bukan saja sebagai satu terapi tetapi juga boleh kita kembang. Saya nak berkongsi lagi dengan Encik Juami. Bagaimana sebenarnya? Sebab penonton kita ramai menonton sekarang ini, ibu bapa terutamanya. Mereka nak tahu sejauh mana anak mereka boleh pergi kalau mereka menjurus kepada pendidikan muzik. Apakah universiti yang ada sekarang? Apa yang ditawarkan dan sebagainya? Mungkin kita kongsi hari ini sedikit. Terima kasih kerana soalan ini adalah satu soalan yang jarang orang sebut-sebut ke tanya-tanya. Sebenarnya adalah banyak peluang dalam industri hmm. music saya untuk uh, sebagai satu kerjaya hmm. a career in music maka uh, kalau kita pandang ke belakang sikit satu ketika dulu pemuzik, penyanyi dan pelakon dalam uh, apa tu dari zaman hmm. bangsawan sekali saya orang seni ni diberi nama anak wayang. Aha. Dan walaupun mereka diagung-agungkan bila ada sesuatu majlis, Saya. selain pada itu dia dianggap sebagai not very good people lah, hmm. ni anak wayang. Jadi itu zaman dulu. Tapi sekarang dah melalui muzik ada ramai orang yang menjadikan dia sebagai punca cari rezeki. Hmm profession jadi, profession yeah. jadi misal kata dia jadi bila kita cakap muzik kita ingat pemuzik, penyanyi saja saya. tapi pemuzik tu pun ada banyak yang kerja dalam industri muzik yeah. industri rakaman industri muzik di mana memerlukan pencipta penulis hmm. lirik saya dan sound engineers yeah. bila ada uh, pertunjukan bagaimana kejuruteraan bunyi Hmm. dan ada boleh. kursus kita... ada ada sekolah-sekolah hmm. di mana kita boleh belajar hanya itu. Kita Saya. minat itu Nak belajar main music memang ada juga dah ada uh, selain dari swasta dalam uh, IPTA hmm. pun Saya. dah ada music di mana kita boleh jadi seorang guru muzik, hmm. pensyarah muzik, pengamal muzik, uh, technological music. Hmm macam-macam yang ada jurusan sekarang yang okay. belum alhamdulillah belum orang kenali hmm. sangat. Okey. Ini satu penjelasan yang bagi saya amat bermanfaat daripada terutamanya kalangan penonton ibu bapa hari ini. Sekiranya anak kita berbakat, anak kita berminat apa salahnya kalau kita menjuruskan mereka dalam bidang muzik? Tak begitu Cik Jo dan juga Cik Aziz ya. Baik, nah, saya juga uh, sebab dalam masa yang begitu, uh, begini terbatas, saudara yang ingin menghubungi kami dan berkongsi lagi soalan-soalan, boleh uh, menghubungi kami di talian 03-2092-3757. Ya, saudara boleh menghubungi kami sekarang langsung di Studio 2 untuk berkongsi tajuk kita hari ini, Muzik sebagai terapi minda Sama dalam konteks uh, pendidikan Ataupun dalam kehidupan seharian kita Baik sekarang ini saya nak lihat Kalau tadi kita nyatakan muzik sebagai satu kejaya uh, Kita nak lihat juga dalam keadaan Realiti hari ini Di mana golongan remaja terutamanya Atau generasi muda Begitu uh, taksub, begitu mudah tertarik Tentang program-program hiburan Sama ada program realiti yang ada di TV Adakah ini sebenarnya Satu petanda yang Positif atau boleh um, apa tu satu yang tidak memberi faedah kepada negara kita mungkin cik aziz nak komen sedikit warga pendidik dan uh, para penonton yang dikasih sekalian hmm. berhubung dengan uh, soal uh, sekarang ini kalau dapat kita lihat di media-media hmm. kita di malaysia ini uh, begitu banyak uh, sekali pertandingan-pertandingan realiti ya pertandingan realiti music <laughs> ya? contohnya <coughs> ini juga kalau kita lihat kita kita boleh uh, bahagikan uh, kepada aspek positif dan negatifnya mm -hmm. ya dari segi uh, aspek positifnya memang ada ya di mana ah. anak-anak remaja kita ini sebenarnya uh, mencuba bakat contohnya eh ya? mm -hmm. untuk menjadi seorang penyanyi ataupun uh, mencuba uh, mencuba bakat untuk menceburi bidang-bidang uh, seni ini. Saya dapat uh, katakan uh, bahawa saudara Mansur ya, uh -huh. uh, kita ini uh, manusia ini dilahirkan uh, dengan keupayaan yang mampu untuk terbang. Uh -huh. Tetapi uh -huh. mengapa kita harus merangkak uh, sepanjang hayat? Uh -huh. uh, jadi di sini saya katakan aspek positifnya adalah ya uh -huh. eh? dan uh, da berdasarkan kajian juga ya eh, saudara Mansur uh -huh. kita ini hanya menggunakan uh, lebih kurang 10% daripada keupayaan minda kita oh. dan uh, dari aspek ah uh, dan psikologinialah oh, ya ah eh? uh, dan 90% lagi uh, berada uh, dalam keadaan minda separa sedar uh, jadi di sini juga <coughs> Kita dapat uh, katakan bahawa hmm. uh, sesungguhnya kita mahu unsur-unsur seni ini hmm. diketengahkan dan dalam konteks uh, perbincangan kita pada uh, hari ini ianya dapat uh, menyuburkan minda, Saya. dapat merangsangkan minda setiap daripada warga negara amnya dan anak-anak hmm. kita di sekolah khususnya. Uh, jadi ini yang uh, yang kita sepatutnya sedar ya sepatutnya sedar dia semua pihak yang terlibat Saya. dengan dunia pendidikan khususnya hmm. betapa besarnya peranan peranan kita ke arah mengutarakan ataupun membawa pendidikan muzik ini contohnya sebagai satu daripada cabang ataupun alat ataupun instrumen ya untuk ya. untuk okay. Um, pembinaan uh, jati diri dan juga yeah. pembangunan uh, uh atau pem pembangunan diri pelajar. Terima kasih Cik Yazid merupakan kaunselor dari Sekolah Menengah Kebangsaan Bukit Mercu Kuala Kangsar Perak dengan pandangan itu tadi. Mungkin uh, juga Cik, Cik Johami juga ada ada pandangan tersendiri tentang uh, perkara yang sama kita bincang tadi. Silakan. Sebenarnya saya sebagai seorang aktivis hmm. pendidikan muzik mm uh -huh. Saya kurang senang hati bila <laughs> muzik di ini digunakan untuk uh -huh. ini digunakan dia dimasuk dalam proses pendidikan hmm. kerana dia baik untuk patriotisma hmm. atau untuk memperbaiki kira-kira hmm. bagi saya muzik adalah sama penting seperti matematik hmm. dan bukan saja untuk terapi saya itu adalah satu living skill kemahiran hidup kita kata matematik mesti mm -hmm. semua orang belajar yeah. sains bahasa saya bagi saya muzik mm. adalah sama penting kalau tidak lebih penting untuk ketenteraman jiwa dengan dan kerohanian dan itu kalau kita pandang falsafah pendidikan negara dia belum tukar lagi ya yeah. dia empat suruh so jasmani emosi rohani intelek ya yeah, betul jasmani kita dah ada mm -hmm. right emosi Yeah. Datang dari mana? Ya, itu pengisiannya. Ah. Music. Yes. <laughs> tapi ini banyak kosong sekarang. Haa. Jadi kita ada macam ni sekarang. Saya. Jadi satu jadi missing. Hmm. Jadi bagi saya, saya sebagai seorang aktivis untuk pendidikan muzik, saya amat tidak puas dengan apa berlaku. Sekarang. Dalam ya. Sebab itulah yang saya jadi aktivis. Saya <laughs> perjuangkan pendidikan <laughs> muzik bukan saja untuk hmm. terapi, tapi sebagai the holistic education. Yeah. Secara keseluruhan music itu is part and parcel macam lima jari ini ini tak ada tak oh, lengkap. Yes. Ah. Tapi pasal di barat dia kata music is the fourth art. Yeah. Reading, writing, arithmetic and art. Ah. Bukan 3M, Saya. ada 4M. 4M <laughs> tu music noh. Music satu elemen Terima kasih Mungkin apa yang nyatakan oleh Encik Johami tadi merupakan satu rumusan daripada beliau. Mungkin kita minta sedikit pandangan Encik Yazid sebagai rumusan tajuk perbincangan kita hari ini music sebagai terapi minda. Silakan. Terima kasih. Sebagai rumusannya, saya melihat bahawa dalam psikologi ini, kita ingin melahirkan minda yang matang, hmm. minda yang positif, minda yang cergas dan minda yang rasional. Saya. Dan kita ketahui bahawa banyak cara kita boleh lakukan dan secara kesimpulannya, muzik ini merupakan salah satu yang instrumen yang juga perlu hmm. kita gunakan untuk Melahirkan minda yang saya katakan tadi Minda saya. yang matang, minda yang positif Minda yang cergas dan uh, minda yang <laughs> rasional Alhamdulillah Terima kasih diucapkan kepada kedua-dua panel bersama dengan kita hari ini Yang berusaha Encik Johan Miadullah Presiden Persatuan Pendidikan Musik Malaysia Terima kasih Juga kita bersama dengan kaunselor Encik Muhammad Yazid Abdul Wahab Dari Sekolah Mendengar Kebangsaan Bukit Mercu Kuala Kangsa Berasa penonton yang telah bersama dengan kita dari awal hingga akhir Lama minda Muzik sebagai satu terapi sangat, sangatlah penting dalam kehidupan kita Bukan hanya juga sebagai satu yang kita katakan hiburan Tetapi juga merangsang minda kita demi kerjaya Baiklah bagi pihak kru dan penerbitan lama minda dan penerbit hari ini Puan Ruby dan Salim mengucapkan salam hormat Sehingga kita bertemu lagi dengan isu yang lain pula Diucapkan salam hormat, selamat belajar Assalamualaikum warahmatullahi Kita jumpa lagi ลีฮัดลา